Assalamualaikum, anda bersama saya Chef Syafiq dalam segmen Chef Syafiq X Vegetory. So hari ni saya nak buat Mediterranean BBQ chicken with green salad. Menggunakan seperti biasa, ini dia produk Vegetory. Tapi kali ni special sebab apa saya menggunakan produk mereka iaitu ni dia Moisture Boost. So apa keunikan Moisture Boost ni? Dia ada red mezuna, lepas tu ada juga green mezuna dan juga dia sesuai dimakan bersama dengan pelbagai benda. So sementara nak buat BBQ chicken tu, kita kena panaskan pan kita. Okay, pastikan pan kita panas. Ini dia BBQ sauce. Senang je. Menu yang sangat simple. Kita just letak je BBQ sauce dekat sini, just marinate je. So kita akan marinatekan ayam tu. So nak lagi sedap, nak lagi bagi lagi rasa, kita akan simpan dekat dalam chiller. Okey, selepas 30 minit ayam telah pun di-marinate. So first kali saya akan masukkan minyak dekat dalam pan kita. Okey, masukkan minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Kita akan sediakan kita punya salad. So hari ni saya menggunakan produk Vegetory iaitu Moisture Boost. Lihatlah keajaiban salad daripada Vegetory ni. Just letak kat atas pinggan, tak payah nak basuh. Okey, lepas tu kita letak timun. Timun tu potong cube, dan letak sweet corn. Sambil duk cakap-cakap tu, saya nak tunjuk sikit antara produk mereka ialah sweet and tasteful combi mix. Ada ini dia, juicy and healthy. Vegetory iaitu Moisture and Boost. Tengok, cantik je nampak. Okay guys, inilah part-part yang saya tunggu-tunggu. Part ni best sikit sebab apa, saya nak rasa crunchy dia. Alright, so Mediterranean BBQ chicken salad ni saya buat menggunakan Moisture and Boost. Kita nak rasa dengan sos-sos sekali. Dan saya nak tunjuk kepada anda semua betapa crunchy-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmat dunia ni. So you guys boleh cuba dekat rumah tu. Saya memang, this is my favourite. Memang saya suka. Siapa nak giveaway, siapa nak rasa ni, kita akan bagi giveaway kepada anda semua. Jangan lupa saksikan saya minggu depan bersama saya Chef Syafiq bersama dengan Vegetory. #makan seperti peladang dan hidang seperti pakar. Assalamualaikum.